Sampai Tuan Time ini dibawakan khas kepada anda oleh MUFAS. Sampai Tuan Time ini dibawakan khas kepada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضال، Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala shalla la ilaha illallah shalla Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari yang berbahagia pada hari ini kita meneruskan pengajian kita daripada halaman 205 daripada surah At-Taubah daripada juz yang ke-11 untuk sama-sama kita menyambung kepada siapakah insan orang beriman yang menjualkan dirinya dan hartanya pada jalan Allah yang menjualnya kepada Allah Subhanahu wa taala kita akan menyambung pada hari ini dan hari ini kita bersama dengan Ustaz Tirmizi Ali apa khabar Ustaz alhamdulillah alhamdulillah, alhamdulillah. sama lebih kuang. kita Ustaz masya-Allah kita menyambung hari ini Ustaz ya surah at-taubah surah yang mengingatkan kepada kita tentang taubat yeah. ya kembali kepada Allah walaupun surah ini tidak ada bismillahirrahmanirrahim tetapi taubat muncul berkali-kali di dalam surah ini nak menceritakan bahawa walaupun di medan perang sebenarnya rahsia untuk kejayaan di dalam kehidupan kita ini adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala iaitu taubat dan bagi orang munafik bagi orang ahli kitab musyrik kafir yang ada dinatakan dalam surah at-taubah ini Allah menegur untuk kembali bukannya menegur untuk membenci ini yang kita akan ikuti pada hari ini mari kita saksikan ya apakah sinopsis bagi halaman 205 bermula daripada ayat yang ke 112 kita akan melihat sifat orang mukmin yang benar dan sempurna ya Allah sambung ya daripada ayat 111 yang kita ikuti semalam dan kemudian kita melihat kepada permohonan ampunan untuk orang musyrik dan syarat seksaan atas dosa disampaikan pada ayat 113 sehingga ayat 116 dan diikuti pada ayat 117 taubat dan kejujuran orang yang ikut perang Tabuk dan tiga orang yang tidak ikut berperang apakah status apakah uh, balasan jawapan daripada Allah Subhanahu taala ketika mereka ini sudah pun dipulaukan sekitar 40 50 hari ya di kalangan orang-orang beriman yang dafu ataupun lemah imannya sehingga tidak tidak ikut berperang dalam peristiwa perang perang Tabuk. Jadi sama-sama kita baca doa kita ringkas, Rabbi zidni ilma ya Allah tambahkanlah ilmu kami ya Allah untuk sama-sama kita mendalami halaman 205 kita baca dahulu daripada ayat 112 hingga 114 bersama Ustaz Termizi Baik, terima kasih Fadhil Ustaz Tuan Fazrul, penonton-penonton sahabat-sahabat al-Quran. Kita berada di bulan Syawal, kita apa? Hati-hati masing-masing semuanya seronok-seronok, gembira gembira bersama keluarga masing-masing, cuti -masing, sekolah main Quran time juga kita di Syawal ni kita khas ni kita rasa macam seronok jugalah dan bersama-sama dengan penonton-penonton daripada awal juzuk yang pertama lagi kita sekarang dah masuk juzuk ke-11 alhamdulillah dan menarik juga ayat pada hari ini ya masya-Allah memanglah kata tu mukjizat al-Quran tu daripada huruf-hurufnya susunannya kalimah-kalimahnya tengok ayat-ayat ni kan baris yang pertama tu at ibun al-abidu al-hamidu as-saihun Ha? Kerana ia adalah kalam Allah kita tengok daripada susunan-susunan huruf-hurufnya, kalimah-kalimahnya panjang pendek susu atau belum lagi pada nasihat dan pengajaran tu subhanallah. Insya-Allah kita baca dulu, mudah-mudahan Allah Taala betulkan rahmat kepada kita semua. Lepas ni kita dapat cerahkan lagi insya-Allah bersama dengan Ustaz Faz insya-Allah. Auzubillahi at rajim. At-taibunal 'abidun الحامدون السائحون الراكعون الراكعون الساجدون الامرون بالمعروف الامرون بالمعروف لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا ولو كانوا, ولو كانوا اولي قربى من بعد ما تبين لهم انهم اصحاب الجحيم وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه فلما تبين له عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم صدق الله العظيم Surah Al-Azim ayat 112 hingga 114 ini ingin kita sambung kepada pelajaran kita. Allah menerangkan tentang orang-orang yang beriman yang telah menjualkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya diri kita ini adalah milik Allah, tetapi bila Allah kata Allah berjual beli ya dengan diri kita, sebenarnya ini adalah sebagai satu um, satu peringatan kepada kita sebenarnya ya bahawa sebenarnya asalnya kita ini memang milik kita milik Allah Subhanahu taala ya kita bukannya milik diri kita bukannya milik sesiapa milik Allah tetapi bila Allah gunakan dalam al-Quran ini uh, tentang istilah qard uzat ya hmm. qardhan Allah nak pinjam hmm. Allah nak beli sebenarnya itu adalah sebagai satu Uh, teguran kalau pinjam itu macam ayah dah bagi duit pada si anak ya duit tu memang duit ayah je tetapi bila ayah cakap abah nak pinjam ya sebenarnya apa maksudnya tuan-tuan maksudnya mungkin ayah kena cakap begitu kerana anak ini mungkin kedekut sangat pada si ayah maksudnya dan bila Allah menggunakan perkataan Inna Allah hashtara ya, Sebenarnya memanglah kita rasa macam Bila Allah membeli, jual beli ini Kita kan penjual dan juga pembeli Kita sama taraf Tapi sebenarnya kita kena ingat bahawa Allah ini Akbar, lebih tinggi daripada kita Bila Allah menggunakan perkataan Allah nak membeli Kemudian kita akan ditawarkan pula dengan jannah Sebenarnya tak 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 perlu ada jannah pun saatnya Kalau nak ikirakan Allah nak ambil ambil jelah kita kan boleh tetapi kerana kerana Allah ini bagaimana kita lihat pada uh, ayat yang ke 110 semalam iaitu Allah ini maha mengetahui maha bijaksana dan Allah ini juga kalau kita tengok pada uh, hari ini nanti ada perkataan-perkataan iaitu innahu bihim raufur rahim pada ayat paling hujung muka surat 205 kita tahu bahawa Allah ini adalah amat amat penyantun ya sehingga kan Allah menggunakan bahasa-bahasa itu memujuk kepada kepada kita jadi siapakah orang yang beriman yang sanggup menjual dirinya yang pertama sifatnya itu at-taibun bertaubat dia ya, bertaubat dia sentiasa ingat bahawa dia sedar bahawa dia ada buat salah dalam kehidupannya. Ya, jadi dia ber, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sedar. Ya, malah sebenarnya kalau kita lihat pada Nabi dan Rasul mereka beristighfar kepada Allah, memohon kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Padahal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah maksum, tidak ada dosa. Jadi taubat ini adalah tanda kehambaan apatah lagi kalau saya ya kita sebagai hamba tuan-tuan sudah tentunya kita ada banyak dosa pun pastinya kena bertaubat. Bila kita bertaubat ini kita diikuti dengan al-abidun. Bila kita dah bertaubat kepada Allah kita kena banyak-banyak beribadah buat kerana siapa? kerana Allah. Ha, bukannya beribadah, buat itu kerana bos ataupun mak metua ke, kata, pasal ayah ke, suruh mak suruh. Jadi saya pun buatlah solat contohnya adik-adik yang mengikuti sekarang ini. Pasal apa? Pasal bila kita dah kembali pada Allah, kita akan banyak beribadah hanya kerana Allah. Kemudian kita memuji pada Allah pasal apa? Allah yang memberi kita kekuatan untuk beribadah. Allah beri kita Quran, Allah mudahkan kita untuk membuat perkara kebaikan. Kita puji Allah. Dan yang keempatnya, as-sa'ihud. Asaihun ini adalah orang yang mengembara ya mengembara tapi dalam masa yang sama asaihun -sa ini ada kaitan dengan orang yang berpuasa ustaz ya. ini ada dua maksud oh. mengembara dan puasa. Pasal sifat dua-dua ni sama iaitu waktu orang makan dia tidur, waktu orang tidur dia makan. Ha itulah ciri pengembara. Sama hmm. macam puasa. Ya yang kita lalui pada Ramadan yang lepas iaitu waktu orang tidur kita bangun pukul 4:30, pukul 4 dah masak kan. Itu adalah asaihun. Jadi Sifat orang yang memuji Allah yang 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 menjual dirinya pada Allah ini dia sanggup untuk travel, dia ya, travel itu untuk menyampaikan dakwah ya, untuk dia mungkin berjual beli dapat perkara yang halal untuk digunakan pada jalan Allah dan dalam masa yang sama juga dia berpuasa. Yang keempat, ar-rakiun mereka itu rukuk, as-sajidun mereka itu sujud. Itu tandanya apa? Tandanya mereka ini solat berjemaah. Ha, dia bukan rukuk seorang ini, ini rukuk ramai-ramai, sujud ramai-ramai taubat ramai-ramai ya beribadah ramai-ramai puji Allah ramai-ramai ya mengembara atau berpuasa ramai-ramai al-amiru bil ma'ruf wan nahy anil munkar mereka ini ramai-ramai mengajak kepada kebaikan dan mencegah keburukan kemungkaran ya dan di situ selepas dah banyak-banyak perkataan itu 1 2 3 4 5 6 7 8 ada perkataan wa ya wal hafizuna li hududillah ya apa maksudnya menjaga had-had Allah berbeza dengan bahagian kedua iaitu wal hafizuna li hududillah ini bila dah dapat kuasa dapat negara maka dia akan jaga betul-betul hudud Allah hukum jenayah dilaksanakan dia menjaga tentang uh, segala peraturan contohnya hudud Allah ini termasuklah wasiat berkaitan dengan faraid bercakap tentang uh, aurat dia kerana dia ada kuasa dia akan laksanakan semua hudud Allah itu sebut ya tetapi kalau katakan kita belum dapat kuasa ya sempurna maka apakah yang perlu dibuat oleh setiap orang beriman yang sedang menjual dirinya pada Allah dia kena buat lapan perkara tadi tuan-tuan ya ha, jadi itu adalah basic kalau dia tak buat itu tandanya contohnya lah ya nak menegur kepada orang yang rasuah kita rasa macam kalau saya tegur nanti, saya kena contohnya. kan? Itu tandanya bahawa orang ini masih lagi dia tak jual dirinya pada Allah. Dia masih lagi tidak tidak mengorbankan dirinya kerana Allah. Dia mungkin kerana sayang sangat kerja, sayang sangat duit. Maka dia tak nak menegur ke arah keburukan. Menegur daripada keburukan. Ini yang Allah cakap pada ayat 112. وَبَشِّرِلْ Mukminin berikan kabar gembira bahawa orang inilah yang akan diberikan syurga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 113. Allah mengingatkan kepada kita tidak layak bagi nabi dan orang yang beriman memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dah mula masuk kepada bagaimana hubungan kita dengan orang-orang yang al-musyrik. al-musyrikin dalam ayat ini. Apa maksud al-musyrikin? Ini dalam bentuk kata nama Ustaz ya. Mm -hmm. Kata nama ni maksudnya orang itu dah confirm musyrik. Jadi selagi orang itu masih hidup, dia mungkin berbuat syirik tetapi tanggungjawab pada kita ialah untuk mengajak orang itu ke arah ke arah hidayah kepada iman kepada tauhid pada Allah tetapi orang al musyrik ini confirm bila dia mati ha, bila dia meninggal dalam keadaan syirik itu namanya al musyrik jadi apakah panduannya Allah cakap dalam ayat 113 ini kita nak baca sekali lagi untuk pastikan kita jelas bahawa ini kita tidak boleh minta ampun kepada al musyrikin orang yang meninggal dalam keadaan musyrik selagi orang itu belum lagi mati dia tak digelar sebagai sebagai al musyrikin dia sebagai musyrikin saja usanya dia maksudnya dia masih lagi syirik tapi dia tidak betul-betul qati terputus hmm. ha jadi kadang-kadang orang tu musyrik tapi lepas tu kerana kita mengajak kepada agama kepada hidayah akhirnya dia bertukar jadi Islam itu tidak digelar al mushrikin. Ha kita kena faham istilah alif lam itu amat penting untuk kita tidak uh, menghukum. kadang-kadang ha, kita rasa oh dia ni dah syirik. Ha hmm. dia ni memang kita tak boleh doakan, tak boleh nak buat apa-apa. Sebenarnya ayat ini bila ada cakap mim ba dimatabayyana lahum, itu tandanya apa? Mereka dapat penjelasan. Siapa nak jelaskan? Kitalah. Ha, -ha kalau kita tak jelaskan, kita kata dia ni syirik, dia ni kafir. Sebenarnya kita sebenarnya kena segan kepada Allah kita tak buat tugas-tugas kita. Jom kita baca ayat 113. Baik. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Man ka Nabi dan orang yang beriman memohon keampunan kepada Allah bagi orang-orang musyrik walaupun orang itu kaum kerabatnya setelah jelas bagi mereka bahawa orang musyrik itu penghuni neraka jahanam ya iaitu matabayyana lahum dah jelas tetapi jelasnya itu selepas kita menjelaskan ya bukannya kita kata ah dia ni dah memang ahli neraka bukan kita cakap begitu kita sendiri yang membawakan bayinah kepada orang tersebut tapi pasal dia tolak ya maka barulah dia menjadi ashabul jahim. Ini kita kena faham dengan jelas ya. Dan sudah tentunya perkara ini dapat kita lihat dalam kisah Nabi Ibrahim. ya, Nabi Ibrahim dia kan bersungguh-sungguh Ustaz ya. Bersungguh-sungguh ajak ayahnya kepada kepada iman. Ya dan pada waktu itu sampaikan nabi Ibrahim dalam surah uh, mumtahanah ada cerita tentang uh, pada ayat yang keempat nabi Ibrahim ini ingin ingin uh, memohon keampunan kepada ayahnya ya tetapi bila ayah dia dah meninggal Allah tegur bahawa dia tidak boleh memohon istighfar inilah ayatnya ya hmm. wama kana istighfar adapun permohonan ampun nabi Ibrahim kepada Allah untuk bapanya tidak lain hanyalah kerana suatu janji yang telah diikrarkannya kepada bapanya dia dah memang cakap dia hmm. dah janji jadi dia nak minta tetapi Allah kata, maka ketika jelas bagi Ibrahim bahawa bapanya adalah musuh Allah, Ibrahim berlepas diri. Barak. Ya, ada kaitan dengan surah ini, surah Bara'ah, Iaitu Nabi Ibrahim kata bahawa saya barak. Pasal ditegur oleh Allah Subhanahu Taala selepas ayahnya meninggal. Ha, ayahnya dah wafat dalam keadaan al-mushrikin, al-mushrik maka tidak boleh dimintakan ampun tetapi sepanjang kehidupan Nabi Ibrahim itu beliau cakap elok-elok dengan ayahnya, jelaskan kepada ayahnya tentang iman dan inilah yang perlu dibuat ya kepada ahli keluarga kalau ada yang yang mungkin dia tidak pun mengambil iman itu sebagai jalan hidup ya dan sesungguhnya inna ibrahim laawwahun halim ya apa maksudnya sesungguhnya nabi ibrahim itu adalah sangat lembut hatinya ya dan penyantun awah ini selalu kembali kepada Allah sikit-sikit dia -sikit kembali kepada Allah mengapa kembali pada Allah pasal sebenarnya bila kita ada masalah ustaz ya dalam perjuangan dalam hidup kita biasanya kita akan kembali kepada keluarga kita itu sebabnya Allah cakap uli qurba pada ayat 113 ya ...keluarga kita adalah orang yang paling kita sayang. Kita ada masalah macam mana di luar rumah. Akhirnya dalam rumah, kalau boleh kita nak mengadu. Tetapi cabaran bagi Nabi Ibrahim... ...bila balik ke rumah, ayahnya pula yang tidak membantunya. Jadi pada waktu ini, Nabi Ibrahim kembali kepada siapa? Kembali kepada Allah. Itu sebabnya Allah rakam sebagai Allah dan juga yang keduanya Halim. Halim ini adalah lebih tinggi daripada Sabar. Sabar betul. Sabar menghadapi ayahnya sabar menghadapi ujian dengan anaknya kena sembelih contohnya sabar kena tinggalkan anak dekat Mekah bukan dekat Palestin dengan Mekah Iraq itu ya Palestin Iraq dan juga Mekah jauh bukan naik Asia ke bukan naik kapal terbang tetapi nabi Ibrahim adalah halim ya sabar tahap tinggi maka Allah angkat sifat ini dan sifat ini jugalah yang kita ingin bina dalam diri kita membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini sama-sama kita saksikan iaitu raka'a iaitu rukuk ataupun tunduk kepada Allah Allah menggunakan perkataan jamak plural ar-raki'un apa maksud ar-raki'un bukan perukok, ustaz ya perukuk <laughs> orang yang selalu rukuk jadi kalau orang yang sujud pesujud. kan kalau adalah istilah bahasa Melayu gitu jadi ar-raki'un ini dalam kata nama Maksudnya Allah mengangkat orang yang sentiasa bertaubat ini salah satu tanda dia bertaubat dia selalu rukuk dan juga selalu sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini tanda. kalau tuan-tuan selalu rukuk dan sujud berjemaah ya, itu tanda kita ini sudah menjualkan diri kita. Kita ada perkara lebih penting. Kita boleh cakap saya nak bisnes, saya nak buat itu ini, tetapi kalau kita memang nak jual diri kita kepada Allah, Maka kita laksanakan intisari ayat 112 sebentar tadi dan kita berehat sebentar kita sambung lagi selepas ini untuk lebih lagi kita memahami bagaimana kita menguruskan masalah kalau wujud bagi seorang yang beriman kita kembali semula Makrohan Time baca faham amal insyaallah. InsyaAllah. Alhamdulillah terima kasih kepada semua penonton-penonton, sahabat-sahabat Al-Quran kita terus bersama dengan My Quran Time baca faham amal. Kita dah bahagian kedua dah muka surat yang ke-205. Eh dan saya juga ambil kesempatan lah untuk orang kata apa di bulan Syawal ni untuk sentiasa memohon maaf kepada sahabat-sahabat mungkin ada terkasar bahasa, tersilap itu dan sebagainya. Itulah manusia, insan yang lemah ini. Mudah-mudahan sifat memberi maaf Dan juga meminta maaf ini Satu sifat yang sangat mulia Satu sifat yang sangat mulia dalam agama kita Dalam Quran pun disebut Bagaimana ciri-ciri orang yang bertakwa Yang mendapatkan syurga daripada Allah Taala Yang disebut jenis syurga tersebut Lebarnya seluas langit dan bumi Disediakan bagi orang yang bertakwa Antara ciri-cirinya Yang selalu memberi maaf kepada manusia Jadi kita ambillah kesempatan untuk sentiasa kita bukan sahaja di bulan Ramadan, bukan sahaja bulan Syawal dan seterusnya kerana dosa kita sesama dengan Allah kita boleh bertaubat minta ampun kepada Allah ciri-ciri yang macam Ustaz sebut tadi. Adapun dosa dengan manusia sebelum diampun kalau oleh Allah kita kena clear dulu dengan manusia. Ha, kalau kita ada hutang kita kita clearkan, kita jelaskan kalau kita ada buat kesalahan, fitnah dan sebagainya, ha, kita settlekan sesama manusia mudah-mudahan. Baik. <tuh> Tajwid sikit hari ini, seperti biasa, kita semalam kita dah jelaskan ketiga-tiga hukum berkenaan dengan mimati. Mimati ada tiga hukum bila jumpa dengan huruf-huruf hijaiyah. Pertama, ikhfa syafawi. Kedua, idram mislain. Yang ketiga, izhar syafawi. Okay. Dan untuk izhar syafawi, semalam kita dah jelaskan. Hari ini kita nak lihat contoh-contoh izhar syafawi dalam ayat yang kita baca pada hari ini, iaitu pada muka surat yang ke-205. Yang surat at taubah kalau kita lihat pada ayat ke-113 Ada beberapa hukum um, Apa ni Izhar syafawi Di hujung ayat 113 tu itu Min ba'di ma tabayyana lahum Annahum ashabul jahim ha? Ma tabayyana lahum Annahum ashabul jahim Min mati bertemu dengan Hamzah Kemudian ada sekali lagi Min mati bertemu dengan Hamzah Ha, jadi kalau orang tanya hukum dia apa izhar syafawi kita kena jelaskan mati mim tu tanpa boleh kita memanjangkan apa nama ni gunnah kat situ dan juga pada ayat 115 tu wa makanallahu liyudilla qauman ba'da idhadahum hatta idhadahum hatta mim mati bertemu dengan ha semalam kita jelaskan macam mana nak tahu izhar syafawi izhar syafawi apabila mim mati bertemu dengan semua huruf kecuali mim dan ba sahaja. Ha, jadi ha ha bukan mim bukan ba maka ha termasuk daripada huruf-huruf izhar syafawi apabila dia bertemu dengan huruf mim mati. Maka saya nak pesan yang kedua ialah ada dua tiga contoh dalam ayat kita baca hari ini izhar syafawi. Yang kedua um, ulama beri nasihat kepada kita, beri pesanan kepada kita, peringatan kepada kita. Uh, supaya berhati-hati apabila mim mati bertemu dengan huruf izha iaitu ada dua huruf yang kena hati-hati sikit sebab dia selalu orang terganu kata glecoh uh, selalu mudah nak salah Yalah. iaitu bila bertemu dengan huruf fa dan bertemu dengan huruf waw uh, dua huruf ni huruf waw dan fa bila mim mati bertemu dengan huruf waw dan fa kena hati-hati sikit supaya mim tu tak jadi tak bunyi ikhfa dia bunyi izha jelas mati uh, contoh kita fatihah ada mimat ibu tangan orang wa ha? ghairil tidak alaihim waladdallin alaihim wala jelas kami mati alaihim wala jangan alaihim wala alaihim wala sekali dia bunyi macam mereka, tu bagi depan alaihim wala alaihim wala alaihim wala tak boleh mahu diberi kepada mereka, tidak mahu diberi kepada mereka, alaihim wala diberi alaihim wala. kepada Ha, jelaskan kalau jumpa dengan fa seperti contoh dalam surah az-zukhruf ayat 73 lakum fiha jangan lakum fiha sebab apa macam tu sebab mim dengan huruf waw dan min dengan huruf fa dia sudut makhraj ni dekat ha, ketiga-tiganya melibatkan bibir belaka mim bibir fa juga bibir waw juga bibir maka tu ulama pesan kita kena hati-hati apabila mim mati bertemu dengan Uh, huruf izhar Syafawi, terutama pada huruf fa dan huruf waw sama kita beramal insyaallah terima kasih jawapan pada ustaz termizi berkongsi tadi tentang tajwid kita ustaz ya agar kita terus memantapkan bacaan dan bacaan yang bagus ini amat kita perlukan untuk kita menjadi ar-raki'u nasajidun ya orang yang sentiasa rukuk dan sujud ini maksudnya solat solat ini sama ada kita mengikut imam imamlah yang baca bagus ya tetapi kalau kita sembahyang sunat ataupun sembahyang pada waktu malam ya sama ada tuan-tuan menghafaz ataupun daripada mushaf uh, sudah tentunya kita kalau baca lancar ia menyebabkan kita bersemangat ustaz ya hmm. kita rasa Uh, best berbanding kalau kita tergagap-gagap dan puncak al-Quran yang kita belajar, kita tadabbur ini kita perlu manfaatkannya waktu bila? waktu kita solat. Uh, ah yeah. ya, itu sebabnya kalau tuan-tuan dah ikut my Quran time ini, cuba dalam solat, dalam solat, kalau solat sunat ke ataupun kalau solat tahajud ke, kalau baca Quran ataupun hafaz Quran, cuba baca. Ya, yeah. kita akan dapati kefahaman kita itu membantu kita uh, berfikir apa yang Allah suruh kita fikir. Ha, kalau tidak khusyuk kita itu hanya pindik saja lepas tu ingat kunci ingat air ingat KFC macam-macamlah kan okay? ha, yang itu kita perlu kena ingat sama-sama baik kita ingin teruskan pada ayat yang ke-115 hingga ayat 117 menyambung halaman 205 Silakan ustaz okey so sama kita terus bacaan pada ayat yang kedua bahagian kedua uh, juzuk yang ke-11 ini iaitu muka surat yang ke-205 آية انكسرت تسلم بلا سينج آية انكسرت تستجب لها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم قد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم Astagfirullahaladzim, gitulah tiga ayat daripada surah At-Tawbah halaman 205. Ayat 115 dan Allah sekali-kali tidak akan menyesatkan sesuatu kaum setelah diberinya petunjuk hingga dapat dijelaskan kepada mereka apa yang harus mereka jauhi. Sesungguhnya Allah maha mengetahui segala sesuatu. Ayat 115 ini menjelaskan kepada kita apakah status kalau kita baca di hujung surah Al-Fatihah itu. Wa irin maghdubi alaihim wa Kita tidak mahu jadi orang yang dimurkai dan disesatkan. Sesat ini, dimurkai ini bukannya tiba-tiba ya bukannya kerana orang ni lahir dalam keadaan bukan Islam maka dia terus sesat ataupun kalau orang ini dia berada dalam Islam dia terus sahaja mendapat hidayah mendapat jadi orang yang diberi nikmat bukan ia adalah satu uh, proses ya dan Allah nyakap di sini apa wa makana Allahu liyudilla Allah tidak akan menyesatkan mengecop dengan sesat kepada seseorang ba'da id hadahum setelah dia memberi petunjuk hatta yubayyin lahum ma yattaqun ya Allah akan beri hidayah kepada orang itu iaitu sampai orang itu jelas apa yang perlu dia pelihara ataupun jauhi yattaqun maksudnya dia amat jaga dirinya daripada masalah dengan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala innallaha bikulli syai'in alim dan Allah maha mengetahui Apakah poinnya? Poinnya ialah bagi setiap individu manusia, Allah akan hantar punca hidayah macam-macam ada yang datang oleh uh, penceramah ada yang datang melalui uh, pendakwah ada yang datang melalui YouTube uh, daripada risalah daripada pelbagai ya jadi daripada ayat ini kita akan nampak bahawa setiap orang akan diberikan tibian penjelasan ya hidayah itu sampai dia jelas apa perkara yang perlu dijauhi apa perlu dibuat dan ini adalah realiti yang kita sendiri kena ambil peluang Apa yang perlu kita ambil peluang? Kalau kita rasa kita tahu sedikit Tuan Tuan Daripada Time kita tahu sedikit Kita pergi sampaikan kepada orang-orang di sekitar kita Kita share, kita pergi cakap, kita pergi sampaikan, promosikan Kerana apa? Kerana kita harapkan kita sebagai salah satu tentera Allah yang akan menyampaikan hidayah tetapi kalau kita tidak buat kerja ini, sebagaimana telah diingatkan dalam surah ini, bila Nabi berhijrah, Ustaz, ya, Nabi berhijrah, dua orang tetap juga selamat. Ya. Jadi kalau tak tolong, tetap juga Nabi selamat. Tetap Abu Bakar selamat. Jadi Allah mengingatkan kepada sahabat, tolonglah, berilah pertolongan kepada agama Allah. Sama pada kita, beri pertolongan, ya, beri bantuan dengan kita menyampaikan, kita share. Ia bukan untuk sesiapa, tetapi untuk diri kita dan Allah menyatakan Allah tahu macam mana nak menguruskan hidayah ini sampai. Kalau saya tak nak orang lain boleh buat. Allah boleh hantar orang lain pula yang berbuat kerja-kerja tersebut. Pada ayat 116 inna lillahi mulkus samawati wal ard. Ayat ini muncul ya, muncul selepas peristiwa Nabi Ibrahim dan bercakap tentang memberi ataupun mencerahkan, membawakan hidayah. Sebab bila Nabi Ibrahim uh, cuba untuk membawa hidayah ataupun membawa penerangan pada ayahnya. Nabi Ibrahim ada masalah di luar rumah, ya, ada masalah di luar rumah. Nabi Ibrahim juga ada masalah dalam rumah. Pada waktu itu Nabi Ibrahim berada dalam keadaan yang amat amat kalau kita cakap ustaz ni memang tertekanlah, ya, dekat luar rumah dengan Namrudnya, dengan orang kata sembah berhalanya Dia dah dah mencabar. Masuk dalam rumah pun ayah pula buat perangai, kan? siapa lagi yang perlu untuk Nabi Ibrahim uh, tawajuh tawajjuh ataupun kembali sudah tentunya Allah bawakan di sini innallaha lahu mulkus samaa watiwal ard ya Nabi Ibrahim nak mengamalkan ayat 115 iaitu nak membawakan hidayah menjelaskan sampai jelas orang-orang pada waktu itu yattaqun tetapi bila mereka tak layan Allah menyatakan sesungguhnya Allah memiliki kekuasaan di langit dan bumi dia menghidupkan dan mematikan tiada pelindung dan penolong bagimu selain daripada Allah. Jadi ini adalah pujukan kepada Nabi Ibrahim. Dan bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah ya nabi tetap sampai hujung usia ya kita tengok surah At-Taubah ni antara surah-surah yang turun di hujung usia Nabi. Uh, Nabi tetap juga buat, tetap juga sayang kepada umatnya. Tetapi bila mereka ada yang Bani Quraizah nak hempap dengan batu lah, nak bunuh. Balik perang tabuk pun Ustaz, ada orang munafik yang nak serang Nabi. Ini baru menang ni. Baru menang ni pun, ada kumpulan munafik yang ingin menyerang Nabi daripada belakang. Ya. Maka pada waktu itu Nabi uh, dah cakap pada Huzaifah. Okay, dia, Huzaifah dapat senarai munafik. Jadi dia tahu okay, orang ini jaga-jaga pasal mereka ni kalau tidak diberi perhatian mereka ni akan buat masalah di dalam masyarakat. Jadi Huzaifah tahu dan akhirnya selamatlah Ustaznya dalam peristiwa balik daripada tabuk tersebut. Jadi ayat 116 ini uh, memberi pujukan kepada Nabi Ibrahim. Memberi pujukan kepada Nabi Muhammad yang berhadapan dengan pelbagai cabaran. Ya, dan juga pujukan pada siapa? Pujukan kepada kita tuan-tuan ya. Kalau kita ada cabaran dan kalau kita rasa macam eh saya tak ada cabaran lah macam Nabi ada cabaran. Uh, maksudnya kita mungkin tak buat kerja lagi. <laughs> kan? Kerja apa? Kerja untuk membawakan cahaya hidayah ataupun bayinah untuk lebih takwa dalam dalam keluarga kita. Kalau dalam keluarga kita dah okey kita kena bawa keluar daripada rumah kita ya kita jangan rasa macam oh saya dah selesa dalam rumah saya saya boleh duduk jelah dalam rumah bukan kalau nak kata selesa yang paling selesa adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah yang memang setia kan yang sanggup berkorban tetapi Nabi mengambil inisiatif keluar ya dan bimbang sampai hujung usia nak menceritakan perjuangan hanya pencen bila kita sudah ditarik nyawa oleh Allah Subhanahuwataala dan menarik ayat 117 ini bercakap tentang orang-orang yang sentiasa taubat nah kan ini namanya surah taubat hmm. orang yang taubat itu apa cirinya Allah nyatakan pada ayat 117 laqad taballah ini macam mana baca ni ustaz ayat hmm. yang ke 117 ini hmm. dia cara baca dia ada dal ada ta kan okay. apa, apa hukumnya Cerita sikit uh dia sebut sebagai idgham uh, mutajanisai, mutajanisai. Ha, sebab apa huruf da dengan ta ni makhraj yang sama uh -huh. Di hujung lidah berada di belakang gigi atas kita kat gusi pengikat gigi uh -huh. jadi bila huruf tu sama pada makhraj satu mati satu hidup laqad uh ta -huh. jadi payah yeah. kalau kita nak baca dengan izharkan mati dal tu laqad uh ta -huh. nak pergi tempat dua kali tempat yang sama payah uh -huh. jadi maknanya ini bacaan ni kalau orang Arab sendiri pun dia akan baca kalau bercakap bahasa Melayu pun, dia akan cakap... ...lakota. Maksudnya, kalau cakap bahasa dia, percakapan bahasa Arab... ...dia tak akan kata lakodeta, hmm. lakota. Juga baca Quran, dal itu diidghamkan, Kena masukkan ke dalam ta. Jadi, lakota. Maksudnya, dari sudut makhrak dal dah tak ada dah. Masuk terus suara dalam ta. Kekal pada kal pada tulisan je. Okey. Jadi maksudnya bacanya terus masuk ta. Betul. Dan hmm. tak bunyi dah. Tak bunyi. Tak bunyi. Ah ha, okey. Ini penting ya. Allah menceritakan ya cara bacanya tadi laqad ta ya. ba ya dan apakah maksudnya Allah kembali ya sebenarnya ini perbincangan ulama bahawa sebenarnya taubat manusia adalah antara dua taubat Allah. Ya. Allah memberikan peluang untuk kita baiki kesilapan kita dan kita respon tak kepada Allah. Ha kalau Allah kalau kita respon contohnya nabi muhajirin ansar ini mereka respon. Mereka mengikut kepada nabi pada waktu usrah. Apakah maksud saatil usrah ini ketika perjalanan nak pergi ke Tabuk yang amat panas pada waktu itu air tak berapa nak ada ya. Uh, ada tanaman-tanaman baru nak berhasil ya sepatutnya orang lelaki pergi ambil tanaman-tanaman hasil tersebut tetapi semua lelaki dikerahkan pergi ke perang ya dan sumber pendapatan mereka adalah daripada pertanian tersebut jadi ini adalah saat yang amat susah tetapi kerana mereka buat ha -ha, ya berjuang ini mimba dimaka daziazi uqulubu minhum ada di kalangan mereka yang kata alah kalau boleh saya tak nak pergi kan ya, tetapi mereka tetap pergi itu tanda mereka ini bertaubat pada Allah. Maka Allah cakap apa? Summa taba alaihim, ya. Dia menerima taubat mereka. Subhanallah. Ya, subhanallah. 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 ya jadi taubat mereka bukan sembahyang sunat dua rakaat, Ustaz. Allah. Ya, taubat mereka adalah sembahyang sunat, eh, bukan sembahyang sunat, sembahyang wajib di perbatasan perang. Allah. Ini perjuangan, ini dah taubat mereka innahu bihim raufur rahim dan ini Allah nyatakan sesungguhnya dia kepada mereka amat pemurah amat penyayang ya ini berperang right? tapi Allah cakap raufur rahim okey menariknya apa kerana kerana Allah sayang sangat kepada kita semua ya ada kumpulan yang layak maka mereka berjuang dan akhirnya kita dapat apa yang kita dapat sekarang tuan-tuan sekalian kalau mereka nabi sahabat ini tidak berjuang ya tak tahulah ustaz ya kalau kita ni diminta untuk berjalan uh, ke ke apa ke Tabuk ini lama ustaz lama berhari-hari baru sampai ya jadi dengan Allah susunkan betul-betul Allah sayang kepada kita Allah sayang pada sahabat ya mereka dapat kemampuan itu Allah bekalkan kemampuan ada nabi sebagai ketua maka mereka dapat usrah kepayahan itu mereka tetap dapat buat ya dan pada waktu kita ini Allah berikan yang mungkin kurang sedikit tetapi kita tetap juga perlu berjuang sebagai tanda taubat. Taubat pada zaman Madinah ataupun uh, Madaniyah ini berbeza dengan taubat pada zaman Makkah. Makkah itu mungkin seorang-seorang, ya, tak boleh nak berperang, tidak boleh nak buat apa. Tetapi kalau zaman Madaniyah bila dah ada Allah beri macam-macam kepada kita, kita dah diberi harta, diberi kuasa, maksudnya taubat kita ialah taubat untuk kita memperjuangkan sistem Islam dan kalau ada yang tak kena kita perlu kena perbaiki dan itu adalah tanda taubat selain daripada sunat taubat kita yang kita lakukan yang membawa kepada situasi kita iaitu bagaimana kita merakam kepada perjuangan orang-orang terdahulu dan juga perjuangan orang-orang sekarang sebagaimana dalam ayat 112 untuk kita selalu bertaubat, selalu beribadah, selalu memuji dan juga selalu rukuk sujud, menyeru kebaikan, mencegah kemungkaran. Membawa kepada resolusi kita pada hari ini, yang pertama resolusi kita ialah sentiasa muhasabah diri untuk menjadi mukmin sebenar. Itu yang pertama, ya. Apakah muhasabah itu? senarai semak lapan perkara campur satu ada pada ayat 112. Yang kedua, kita ajak ke arah kebaikan pada musyrik ketika hidupnya. Ya, kerana apa? Kerana inilah peluang untuk kita membawa dia kembali pada Allah bukannya selepas meninggal itu Allah tegur jangan diminta ampun. Dan yang ketiganya contohi Nabi Ibrahim yang pelembut, berlemah lembut namun tegas atas dasar keimanan sehingga beliau sanggup barak berlepas diri daripada kemusyrikan ayahnya yang dicintai. Kita sama-sama doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah pimpin kita menjadi at ta'ibun nal'abidun. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدير لا اله الا انت سبحانك ان كنا من الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم da'wahum fiha subhanak Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin Amin ya rabbal alamin moga Allah mengabulkan doa kita untuk menjadi seorang yang sentiasa kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tanda taubat yang Allah nyatakan pada ayat 117 sebentar tadi ialah berjuang walaupun sukar membawa mesej kebenaran di dalam kehidupan kita. Inilah yang kita ingin bina dan inilah yang kita ingin sampaikan dalam tabung gerakan al-Quran ya sumbangan tuan-tuan adalah sumbangan untuk membina masyarakat dan sudah pun sampai sumbangan tuan-tuan sekitar 2 juta ke Bumi Selangor ya, daripada paparan yang tertera itu dan harapnya Quran-Quran yang sampai ini dalam Quran Corner tuan-tuan boleh semak ya, pada episod akan datang kita akan berkongsi nama-nama organisasi yang sudah dapat ya. tetapi lebih daripada itu kita bukan sekadar nak Qurannya tetapi kita nak isi Quran itu sampai ke hati-hati insan di bumi, negeri-negeri yang sudah pun sampai daripada sumbangan tuan-tuan. Jadi teruskan menyumbang. Kita bertemu lagi pada jam 5 petang, 10 malam dan 6 pagi. Rancangan ini dibawakan oleh Mufaz mendoakan kita taubat taubat dan terus bertaubat kepada Allah Subhanahuwataala. My Quran Time baca faham amal insya-Allah. My Quran Time itu tadi dibawakan khas kepada anda oleh Mofas.